rencah dia kita tumis dulu. Lepas tu baru masukkan Maggi, okey. Ni bukan Maggi goreng tapi Maggi kuah. Tapi kuah dia tu nak sikit je. Suami request macam tu, so kita buat je lah. Okay. So ni kita nak asam ni kari. Ini bahan ni. Kari udang. Ikutlah korang nak isi apa-apa seafood ke ayam ke boleh je. Kali dah panas, lepas tu letaklah sikit minyak untuk menumis. Okay. Now masukkan bawang putih Ni saya guna 4 biji bawang putih untuk 2 bungkus mi Maggi lah. Tumis sampai dia sedikit hangit baru Maggi kita nanti rasa sedap sikit. Kalau tak berapa hangit, dia tak berapa nak sikit sangat rasa. Bawang putih kalau tumis memang sedap. Rasak tu kawannya dah jadi perang-perang dah, macam nak ala-ala hangit lah tu. So now boleh isi rencah Maggi saya guna 2 bungkus, so 2 lah rencah Maggi. Okay, bismillah. Dia boleh rebus biasa tu boleh, tapi macam ni lagi sedap. Tumis dulu dia punya rencah. Okay, naik bau. Now boleh letak udang udang ke sotong ke ayam ke. So hari ni Kina nak buat udang punya. Ikut korang lah nak isi berapa ekos tentu Tumis Tumis macam ni je. Oh, bau dia. Lagi kedai kita tumis dulu lah. Rasa dia memang lain. Boleh try Yang mana dah biasa tu memang tahu lah. Yang banyak sangat patah-patahkan dia dulu. Okay, rata-ratakan dia. Tai sekejap. Tambah bau lagi. Tapi jangan tambahkan garam dah, sebab dia dah cukup masin dah. Kalau macam ni dia kurang air, boleh tambah dia air. Cuma tunggulah sekejap sampai dia betul-betul masak dulu Maggi tu. Okay, dia dah siap dah Maggi dah siap. Sekejap je So, tak apa boleh berada kat rumah. Thank you. So, kalau masin, korang just tambahkan air lagi Okay. Macam suami dia suka makan yang kuah sikit macam ni. Bukan Maggi goreng. Maggi berkuah tapi kuah dia tak nak banyak. So macam ni je. Okay, selamat mencuba. Terima kasih. Jangan lupa share, subscribe and like. Okay, terima kasih.
Alhamdulillah dah siap dah kita punya maggi kari tumis. Rencah dia kita tumis dulu. Lepas tu baru masukkan maggi, okey. Ni bukan maggi goreng tapi maggi kuah. Tapi kuah dia tu nak sikit je. Suami request macam tu, so kita buat je lah. Okay. Selamat mencuba. Terima kasih.